Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Daniel Hakim Rosli, merupakan ketua kumpulan 23 dan uh, ini merupakan pilihan filem kami iaitu Inside Out untuk analisis psikologi sosial. Berikut merupakan analisis yang telah kami jalankan. Sekarang kita akan bersedia dengan bahagian sinopsis. Inside Out adalah sebuah film animasi yang menyentuh hati dan penuh imajinasi untuk kisah yang meneroka emosi dalam fikiran seorang gadis muda. Cerita ini berpusatkan kepada Riley, seorang gadis berumur 11 tahun yang terpaksa meninggalkan kehidupan bahagiannya di Minnesota apabila keluarganya berpindah ke San Francisco. Di dalam fikiran Riley, lima emosi teras iaitu gembira, sedih, marah, takut dan jijik. Bekerja <tuh> sama di ibu pejabat membimbing fikirannya, kenangan dan tindakannya. Film ini menggambarkan dengan indah pentingnya menerima semua emosi bukan hanya kebahagiaan apabila gembira belajar bahawa sedih memainkan peranan penting dalam membantu Riley memproses perasaannya dan berhubung dengan orang lain. Inside Out merupakan sebuah kisah yang mengharukan mengenai proses membesar kerumitan emosi dan kuasa memahami diri sendiri. Teori yang pertama ialah teori peranan sosial. Ia bermaksud Seseorang individu berkelakuan berdasarkan faktor yang tertentu seperti jantina, umur atau kedudukan yang diharapkan oleh masyarakat. Emosi tertentu dapat membantu mereka untuk menyesuaikan diri dalam kelompok tersebut. Contoh yang berkait dengan teori ini adalah semasa Riley berasa sedih selepas berpindah rumah dan mula mengingati kenangan lamanya. Senes telah menukarkan kenangan gembira menjadi sedih, yang mencerminkan penyesuaian sosial. Okay, jadi untuk adegan ini kami kaitkan dengan teori peranan sosial Di mana kami mengambil babak Riley dia mula berasa sedih selepas berpindah ke rumah baharunya Dan mula mengenakan kisah lamanya di Minnesota Jadi uh, emosi utama Riley iaitu Joy Cuba menghalang sadness daripada menyentuh bola kenangan Daripada bertukar menjadi sedih uh, Tetapi Riley tetap juga merasa murung dan sedih Uh, ini menunjukkan bahawa setiap emosi ada peranan masing-masing. Joy yang mahu mengekalkan kegembiraan di dalam diri Riley dan juga sadness yang penting untuk membantu Riley menghadapi rasa murung dan rasa sedih di dalam dirinya. Jadi teori ini sesuai kerana ia uh, ia tunjuk bagaimana setiap emosi perlu berfungsi mengikut situasi masing-masing, uh, setiap situasi yang berlaku lah. Jadi, sama juga seperti individu dalam masyarakat yang ramai. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Azim bin Orli kat Matrik 22300795. Hari ini, saya akan menerangkan peranan sosial dalam kehidupan seharian. Sebagai pelajar USM, saya memainkan peranan sosial yang berbeza. Mengikut teori peranan sosial Egli 1987, setiap peranan mempunyai jangkaan tingkah laku tertentu. Di universiti, saya berperanan sebagai pelajar yang perlu hadir ke kelas, menyiapkan tugasan dan berinteraksi dengan pesara serta rakan. Dalam kumpulan tugasan, saya dijangka bekerjasama, berbincang dan menyumbang idea. Apabila pulang ke rumah, saya kembali memainkan peranan sebagai anak yang membantu keluarga. Setiap peranan ini membentuk tingkah laku saya dalam konteks yang berbeza. Ia menunjukkan bagaimana peranan sosial mempengaruhi tindakan saya setiap hari. Sekian, terima kasih. Selepas mendengar daripada aplikasi kehidupan seharian berkaitan teori peranan sosial, marilah saya untuk menceritakan tentang kepentingan teori peranan sosial. Kepentingannya yang pertama ialah setiap orang memikul peranan pelbagai dalam aa, kehidupan. Aa, contohnya anak terhadap ibu bapa, pelajar terhadap akademik sekolah. Oleh itu kita boleh melihat daripada filem Inside Out di mana Riley yang cuba aa, menjalankan tanggungjawab sebagai anak yang baik dan memenuhi jangkauan sekolah supaya sekolah mereka lebih terkenal. Okey seterusnya kita melihat kepada emosi dalam inside out iaitu mewakili peranan yang berbeza Peranan sosial yang saya ketengahkan iaitu joy Seorang watak yang gembira menjaga peranan yang sentiasa ceria yang diharapkan oleh masyarakat Yang kedua sadness Sadness kita boleh lihat namun pun sadness kan apabila sadness dia mewakili peranan yang lebih ke arah kesedihan Dan peranan ini tidak ah, salah dan ianya bagus untuk keseimbangan peribadi Okey, konflik peranan terjadi apabila jangkaan sosial bertentangan dengan perasaan sebenar Contohnya, Riley berasa tertekan untuk kekal gembira Tetapi, sadness pula muncul apabila menghadapi cabaran Aa, dan yang terakhir yang saya boleh ringkaskan memahami peranan sosial dan emosi bantu kita lebih empati dan terima perubahan dalam diri dan orang lain itu sahaja daripada saya sekian terima kasih seterusnya terdapat tiga teori penjagaan kendiri dalam filem Inside Out yang pertama diri sendiri bermaksud siapa saya sebenarnya sebagai contoh Willy really berasa sedih keliru dan kehilangan yang kedua diri idea bermaksud siapa saya mahu jadi Contohnya, Willy ingin kekal ceria dan kuat seperti ketika di Minnesota. Yang ketiga, diri sepatutnya. Siapa saya patut jadi? Contohnya, Willy rasa dia harus berpura-pura gembira demi ibu bapaknya. Terdapat juga tiga adegan berkaitan dalam filem. Yang pertama, Willy cuba untuk menyembunyikan kesedihan dan kekeliruan selepas berpindah yang kedua, dia memendamkan emosi berpura-pura gembira demi memenuhi jangkaan ibu bapaknya. Yang ketiga, perjagaan antara kendiri ini menyebabkan tekanan emosi dan akhirnya mendorong Lily untuk cuba melarikan diri dari rumah. Seterusnya, kita akan membincangkan keberkaitan antara adegan tadi dengan teori pencanggahan kediri. Adegan tersebut mengisahkan bahawa Riley sebenarnya masih lagi sedih, sunyi dan rindu akan rumah lamanya. Riley juga rasa takut sebab dia belum bersedia untuk beradaptasi dengan persekitaran sekolah baharu. Situasi ini menggambarkan dan berkait rapat dengan kendiri sebenar. Namun, Joy mahu menjadikan Riley sebagai seorang pelajar baharu yang lebih ceria supaya disenangi oleh rakan-rakan dan guru kelas. Situasi ini pula berkait dengan kendiri ideal. Maka, Riley berasa yang dia sepatutnya menjadi seorang yang lebih ceria dan tidak boleh bersedih supaya tidak menghampakan ibu dan ayahnya. Situasi ini pula berkait dengan kendiri sepatutnya. Kesannya, Riley menangis di hadapan rakan-rakan sekelas. Oleh itu, Teori percanggahan kendiri berkait rapat dengan adegan ini kerana percanggahan antara kendiri sebenar, kendiri ideal dan kendiri sepatutnya menyebabkan Riley bergelut dengan emosi dalaman dan gagal mengawal emosinya. Baik, berikutnya saya Daniel akan menerangkan aplikasi kehidupan seharian teori percanggahan kendiri. Jadi contoh yang dapat saya berikan, terdapat seorang pelajar di Universiti Sains Malaysia dia merasakan dirinya hanya pelajar sederhana ini ialah kendiri sebenar dan kemudian dia membandingkan dirinya dengan rakan-rakan kelas yang lain namun dia berazam untuk menjadi pelajar semalam iaitu kendiri ideal di mana uh, siapa yang ingin dia jadi dan dia merasakan bahawa ibu bapanya berharap dia boleh mendapatkan keputusan GGPA yang tinggi yang ini ialah kendiri sepatutnya yang merupakan harapan sosial daripada kedua ibu bapa. Kemudian, dia tidak berjaya mencapai keinginan diri dan kedua ibu bapanya. Lalu, dia berasa kecewa, bersalah dan putus harapan. Situasi seperti ini sering berlaku dalam kalangan pelajar dan boleh memberi kesan kepada kesihatan mental mereka jika tidak ditangani dengan baik. Justru, teori ini membantu kita memahami bagaimana jangkaan kendiri dan uh, sosial boleh mencetuskan tekanan emosi dalam kehidupan seharian. Seterusnya, kita melihat kepada kepentingan teori percanggahan kendiri dalam kehidupan seharian. Apakah itu kepentingan teori? So, kepentingan teori dalam percanggahan kendiri ini adalah dapat membantu individu menyesuaikan diri dengan perubahan Yang kedua dapat mengelakkan penerimaan semua emosi Dan kepentingan yang ketiga adalah Dapat mengurangkan tekanan serta konflik dalaman Di dalam filem Inside Out ini Penarangan untuk teori ini adalah Dapat membantu individu memahami dan menerima konflik dalaman yang timbul dan dapat menerima semua emosi iaitu baik ataupun buruk serta dapat menyusahkan diri untuk mengurangkan tekanan emosi uh, demi kesejahteraan psikologi sebagai contoh dalam filem Inside Out di mana dalam sekitar minit ke 60 hingga ke minit yang ke 65, Uh, Riley really berdepan dengan konflik antara kenangan manis di Minnesota dan juga realiti hidup di barunya di San Francisco. Dia akhirnya menerima bahawa kesedihan juga penting untuk kesejahteraan dirinya. Kesimpulannya, tugasan ini telah membincangkan dengan jelas tentang dua teori penting dalam psikologi sosial, iaitu teori peranan sosial dan teori pejenggahan diri. Selain itu, kami mengaitkan teori-teori tersebut dengan adegan-adegan dan senario dalam filem Inside Out. Sebenarnya, kedua-dua teori ini bukan sahaja membantu kami lebih memahami tingkah laku watak-watak dalam filem tersebut tetapi juga membolehkan kami mengaplikasikannya apabila menghadapi situasi yang relevan dalam kehidupan seharian. Oleh itu, aplikasi teori psikologi sosial bukan semata-mata dalam konteks akademik sahaja. Pada masa yang sama, ia akan memberi impak yang signifikan dalam membentuk interaksi sosial yang lebih sehat dan berkesan antara kalangan masyarakat. Akhir sekali, ini adalah rujukan-rujukan yang kami gunakan dalam tugasan ini. Sekian, terima kasih.